Kerajaan Negeri Johor bakal mengadakan perbincangan bersama agensi berkaitan termasuk pihak berkuasa tempatan PBT bagi menyediakan lot khas kepada Persatuan Nelayan untuk menjual hasil ikan. Menurut Esko Hal Ehwal Agama Islam dan Pertanian Tosrin Jarvanti, usaha itu akan mengurangkan kebergantungan nelayan terhadap orang tengah. Sekarang ini di mana-mana pasar dan negeri jauh, kalau kita pergi tak ada satu pun lot jualan ikan hasil terus daripada nelayan, tak ada. Jadi saya nak pastikan kita akan wujudkan satu dasar baru, mana-mana pembinaan pasar yang baru mesti satu lot atau dua lot dihaskan untuk persatuan nelayan memasarkan terus hasil tangkapan mereka. Selain itu, pelbagai promosi akan dijalankan bagi meningkatkan semula keyakinan orang ramai terhadap hasil ikan dari Johor Selatan, terutamanya Pasir Gudang. Ini termasuk mengadakan program promosi pasar ikan dengan menawarkan kupon kepada pembeli di pasar ikan. Jangan lagi merasa takut, merasa gusar atau bimbang dengan kualiti ikan di sekitar kawasan Pasir Gudang. Telah pun disahkan selamat untuk dimakan dan saya rasa lupakan festival Sungai King Kim, belilah ikan daripada pasaran Pasir Gudang sekarang ini, insyaAllah. Promosi pasar ikan di Kampung Pasir Gudang Baru itu berlangsung selama 2 bulan dengan peruntukan RM20,000 daripada Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia.